jadual perlawanan berubah. Perlawanan ke-6 peringkat kumpulan saingan Liga Juara-Juara AFC, ACL, bakal menyaksikan pertemuan antara pasukan Johor Darul Ta'zim, JDT, dan wakil Thailand, BG Pathum United. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu, supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai piaga AFC Champions League 2023 setiap hari. Aksi yang berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim menyaksikan kedua-dua pasukan mahu memberikan persembahan terbaik dengan BG Pathum optimis untuk meraih mata pertama di laman lawan. Skuad Harimau Selatan dalam motivasi terbaik selepas menjulang double quadruple dengan misi mengubati kekecewaan tewas 5-0 kepada Kawasaki Frontal dalam aksi terakhir tempoh hari. Jadual perlawanan langsung antara pasukan Johor Darul Ta'zim melawan BG Pathum United akan berlangsung pada tanggal 12 Disember 2023 jam 6 petang waktu tempatan. Waktu pertandingan akan berubah, jika ada gangguan sebelum jalannya pertandingan, pasukan Johor Darul Ta'zim melawan pasukan BG Pathum United. Anak buah Tano Solari fokus untuk menghabiskan musim di tangga ketiga dan meraih 3 lagi mata penting di halaman sendiri sambil Arif Aiman mahu membuktikan sesuatu. Dan kali ini, Harimau Selatan akan melakukan segala yang termampu untuk menewaskan pasukan BG Pathum. Apa ramalan keputusan perlawanan ini? Sila jawab di ruangan komen.